Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Pro. Pernah tengok tak Azimat macam ni? Sekali kita tengok kan, nampak okey kan? Ada unsur-unsur Islami apa semua kan? Nampak tak bahagian kotak dekat sini? Dikatakan dalam kotak ni ada unsur-unsur sihir daripada Mesir. Kalau dekat sini ada tulisan asma-asma Allah memang bagus. Tapi dia ada tulis satu ayat ni, Kismi ataupun nama anjing Ashabul Kahfi. Jadi banyak-banyak nama Allah ni, lepas tu ada nama anjing, jadi tak berapa nak elok lah kan. Azimat macam ni biasa apa orang buat? Biasa untuk pelaris, untuk penjaga rumah, kedai, penjagaan daripada disihir, lebih kurang macam tu lah. Ini dia azimatnya. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya, Mr. Idea Go!